Hai, Assalamualaikum. 30 hari, 30 resipi Ramadan. Hari ini Marsila akan masak nasi goreng ala fatty crab. Jom kita start. Minyak kita dah panas, kita masukkan bawang putih. Sambil-sambil kita masak bawang putih kita ni, masukkan telur. Kita guna 2 biji telur. Bila telur ni dah keras macam ni, kita kena kacau dia macam ni. Barulah sedekat nanti campur dengan nasi goreng. Next, bila telur kita dah masak macam ni, kita masukkan udang. Udang ni kita kena potong kecil-kecil. Bila udang kita macam dah half cook tu, kita masuk carrot dulu sebab carrot ni kan keras dalam masak. Masukkan kacang panjang. Kita nak ada texture yang crunchy-crunchy. Sebelum kita masukkan nasi, kita kena perisakan dulu dengan garam. Okay, next kita kena masukkan nasi. Kacau-kacau sampai sebati. Ini kita masukkan sos tiram. Masukkan juga lada sunak. Sikit minyak bijan. Minyak bijan ni jangan banyak sangat ataupun nanti dia overpower rasa dia. Let's go lagi. Okay, nasi goreng ala fatty crab dah siap. Kita tutup api. Marsila nak hidangkan dalam pinggan. Dah! Nasi goreng ala fatty crab dah siap. Senang je nak buat. Ada udang, ada sayur, ada telur. Memang cukuplah semua dalam nasi goreng ni. Sesuai untuk berbuka dan juga bersahur. Jangan lupa untuk cuba, okay? Kita jumpa esok. Bye!